kita akan unboxing shelf. Untuk dapur saya tu barang-barang saya bawa. Banyaknya barang. Best ni bengkok kita beli online bengkok ni bengkok kemek bengkok kemek apa ni kemek tips dia saya tekan dulu, tekan paling atas sebelum kita tutup. Okay, tekan paling atas sebelum kita tutup. Okay, now pegang. Tengok kesan. Dia punya ni tak masuk betul. Tak cantik. Senang masuk letak atas saja, tekan dulu baru ketuk, so dia senang masuk. So benda ni yang pasang kat tapak dia tak apa-apa rapat, so macam kualiti kurang sikit. Kita masukkan okay, tolak dulu, bagi sebelum nampak starter, tolak dulu. Okay, lepas tu baru ketuk. Kita try cantumkan dia dengan benda ni pula. Try cantumkan dia. Bismillah. Dan ada lagi satu tier, satu lagi nak letak, kena kira lah ukuran berapa jarak. Okay. Dia better, dia bukan kayu atau MDF. So bila dia metal, boleh kena air. Okay. Dia juga lagi kemek sikit, tapi dimaafkanlah. Okay.